Seterusnya, peranan Pertubuhan Kerjasama Islam OIC perlu dikaji semula apabila gagal menyelesaikan isu penindasan di Palestin. Pengarah Institut Kecemerlangan Pengajian Baitul Maqdis, Profesor Madya Dr. Aminur Rashid Yatiban berkata, kenyataan yang sekadar mengecam tindakan Israel merupakan satu perkara yang sangat mengecewakan. Ia adalah suatu perkara yang sangat-sangat mengecewakan pandangan dan juga semangat daripada rakyat keseluruhan termasuk daripada kalangan negara-negara umat Islam, begitu juga daripada kalangan pencipta-pencipta kedamaian. Kalau kita tengok semangat daripada demonstrator, protester di seluruh dunia, ya, yang menuntut kepada suatu tindakan yang tegas, dan OIC mempunyai kemampuan itu sebenarnya, tetapi bila yang dikeluarkan adalah kecaman ke atas tindakan barbarik ataupun tindakan yang keterlaluan yang dilakukan oleh rejim haram Israel ini, dan dalam masa yang sama masih lagi menyerahkan sepenuhnya kepada Majlis Keselamatan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk mengambil tindakan, maka di sini saya lihat OIC perlu untuk review peranannya. Bila mana yang diharapkan begitu tinggi daripada semua pihak tetapi masih belum mampu untuk membuat keputusan yang tegas, ya. Apatah lagi bila di sana ada diusulkan perkara-perkara yang membabitkan tindakan tegas ke atas kezaliman, pencerobohan, penganiayaan, pembantaian, pembunuhan ramai-ramai yang dilakukan oleh rejim haram Israel, tetapi dilaporkan bahawa terdapat sekurang-kurangnya 4 negara yang tidak bersetuju dengannya.